Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baru beberapa jam yang lepas, Charles Santiago, bekas Ahli Parlimen Klang, telah menyatakan bahawa beliau kemungkinan akan digugurkan daripada menjadi Ahli Parlimen ataupun menjadi calon pada PRU ke-15 kali ini. Dan memetik satu semua berita, Kobin, di mana silap saya soal Charles Santiago. Dan umum mengetahui Charles Santiago yang sebelum ini telah pun terlibat dalam satu saman yang dikeluarkan oleh Pakatan Harapan untuk terhadap Ismail Sabri Yaakob berkenaan dengan isu pembaharuan parlimen. Dan hari ini dalam posting satu sumber berita telah menyatakan bahawa Charles Santiago mendapat khabar angin bahawa beliau tidak akan dicalonkan lagi pada PRU ke-15 kali ini. Dan bercakap tentang sentimen, Charles Santiago juga menyatakan bahawa sokongan terhadap beliau, khususnya di kawasan beliau, amat amat baik di kalangan pengundi, terutama NGO, dan beliau telah mengemukakan suara-suara NGO di kawasan beliau dari segi sokongan mereka, sama ada terdiri daripada komuniti perniagaan China, NGO dan Persatuan India dan Melayu, NGO Kebangsaan India dan juga Kesatuan Sekerja. Dan kita memetik kata-kata beliau, saya terkejut dan terharu dengan sokongan dalam media sosial juga. Mereka daripada semua spektrum komuniti serta daripada orang yang saya kenal dan tidak kenal, katanya. Kenyataan Charles dibuat sesuai spekulasi beberapa minggu kebelakangan ini bahawa beliau mungkin dikukurkan daripada Bertanding Kelang pada pilihan raya akan datang. Dan beliau telah menyatakan beliau menyertai parti DAP disebabkan nilai-nilai demokrasi yang ditonjolkan dalam parti DAP. Dan hari ini kemungkinan besar beliau telah memperlihatkan kekecewaan beliau disebabkan beliau tidak mendapat menjadi calon. Manakala tidaknya, kemungkinan besar DAP menggugurkan beliau disebabkan faktor-faktor liability ataupun isu-isu yang pernah beliau tonjolkan, dan itu mungkin menyebabkan sentimen pengundi menolak Pakatan Harapan disebabkan calon yang tidak begitu tolerant ataupun begitu mempunyai masalah-masalah peribadi ataupun isu-isu setempat. Dan apapun keputusan pengukuran pencalonan ini terletak kepada pimpinan tertinggi DAP. Dan Charles dikatakan telah pun menghubungi pengurusi DAP Selangor, Gobin Singh, pada 17 Oktober yang lepas, namun beliau tidak mendedahkan keputusan perbincangan bagi dirinya. Tetapi apa yang mutakhir, dikatakan beliau akan digugurkan menjadi calon bagi Parlimen Kelang. Dan satu petisyen telah pun dikeluarkan oleh Charles dalam satu pertemuan yang menegaskan bahawa Parlimen Kelang memerlukan satu wakil rakyat, khususnya diri beliau yang telah pun lama berkhidmat di sana dan boleh memberi perhatian khusus kepada isu-isu mengancam nyawa dan punca mata pencarian seperti kesan perubahan iklim. Dan tambahan beliau, menurut Charles, dia telah melakukan kemajuan dalam menangani isu perparitan dan infrastruktur di kawasan Kelang melalui mesyuarat dan seminar dengan pihak kepentingan dan kerajaan negeri. Dan kemungkinan besar DAP telah pun mahu memberi ruang kepada calon-calon muka baru yang lebih kompeten. Dan saya rasa untuk kali ini, untuk PRU ke-15 kali ini, kebanyakan parti di Malaysia telah pun menukar satu strategi baru, tidak lagi menggunakan orang-orang yang berpengalaman sepenuhnya tetapi membuat satu kombinasi antara muka baru dan muka lama untuk mencapai kemenangan bagi PRU ke-15 kali ini. Dan itu satu petanda yang baik untuk rakyat, di mana kita mengharapkan sesuatu perubahan dari segi wakil rakyat yang tidak kompeten dan juga tidak menjalankan tanggungjawab menjaga kawasan masing-masing. Setakat itu saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga video kali ini memberi manfaat. Jangan lupa like, subscribe dan share untuk update seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.